Sementara itu, polis Kedah berjaya menahan 357 individu dalam operasi sama. Daripada angka itu, 13 pengedar dadah disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN IPK Kedah, Superintendent Helmi Aris berkata, polis berjaya merampas 227.41 gram dadah jenis syabu, 355.12 gram dadah jenis heroin, 1.21 gram ketamin, 40 kilogram daun ketum, 13.1 liter air ketum dan 800 biji pil Yaba WY. Manakala 204 individu positif pelbagai jenis dadah. Operasi tertumpu di lokasi yang dikenal pasti tempat kegiatan berkaitan dadah di 11 daerah. Antaranya ladang kelapa sawit, JT dan rumah persendirian. Bagi membolehkan orang ramai menyalurkan maklumat, talian hotline beroperasi 24 jam. Ops Icebreaker bakal berakhir 4 Ogos ini.